Ya. Ha, ini patut fotografer. You got high on. You stop. Eh, mana boleh masuk? Eh, apa tu? Gambar, gambar. Betul. Ni, mata Dajjal. Cepat. Eh, nampak. Saya bersama podium. Ya. Aduh, malu ah. Saya tengah bodek sekarang. Benda tu dah lepas. Kita move on. Kau nak ni hari orang. Macam move on ni. Scam. Susul, sampai dulu. Eh, dah mula lah. Tiba. Habis dah ke atas? Habis dah. Alright. Relay. Ah, agak aku juga dah sebab aku. Okay. Yeah! Wait. Cantik lah Yin. Sampai selobok. Detail selobok. Yin ada orang pula buah lagi tak ada? Thank you.
Wah. Wah. Habis tenaga dah ni. Habis bateri je lah. Tapi best. Best. Ada sketches. Memang ada kena tambah. Tapi ketiga orang lah. Bila boleh pergi lebih ni. Jaya. Orang ni Wahidin. Oh. Ni Wahidin. Oh.